Perang Dunia Pertama ialah satu kancah politik yang melibatkan peperangan yang paling besar yang pernah berlaku di Eropah, yang melibatkan pertempuran bersenjata antara kuasa-kuasa imperialis yang sememangnya merebutkan kuasa pemerintahan di Eropah. Perang ini telah berlangsung dari tahun 1914 sehingga 1918, yang mana kita boleh melihat penggunaan teknologi senjata baharu yang sering digunakan oleh pihak-pihak yang berperang untuk mencapai kemenangan yang mutlak dalam medan pertempuran sesama mereka. Perkara yang paling penting, penggunaan senjata seperti kereta kebal, bom, meriam dan senapang canggih yang digunakan dalam medan peperangan ini sememangnya besar. Pada akhir peperangan ini, seramai 15 hingga 20 juta anggota tentera dan orang awam telah terkorban. Dan perkara inilah yang dikatakan sebagai Perang Dunia Pertama yang tercetus berikut dengan keinginan kuasa-kuasa Eropah untuk memperkembang kuasa mereka ini untuk mencapai kepentingan politik semata-mata. Kita melihat kesan perang yang pertama. Kesan perang pertama ialah kewujudan persidangan damai Paris yang berlangsung bagi melaksanakan perjanjian Versailles yang dilaksanakan pada 28 Jun kepada Jerman pada tahun 1919. Perjanjian ini telah dibentuk oleh kuasa berikat seperti Britain, Perancis dan Amerika Syarikat dalam usaha untuk menghukum Jerman dalam medan peperangan. Perjanjian Versailles ini telah memuktamadkan terma ganti rugi, wilayah jajahan dan ketenteraan yang harus dipatuhi oleh kerajaan Jerman untuk berhadapan dengan mereka. Wakil kerajaan Jerman iaitu Hermann Müller menghadiri persidangan damai Paris bagi menandatangani perjanjian ini yang sememangnya amat merugikan kerajaan Jerman pada masa itu. Pasal 231 Jerman bertanggungjawab terhadap kemusnahan perang yang berlaku selama 4 tahun. Pasal 119 Jerman harus melepaskan wilayah jajahan di Afrika yang harus diserahkan kepada dua buah kuasa besar iaitu Britain dan Perancis. Kemudian, terma perjanjian ini juga telah memuktamadkan konteks ketenteraan yang mana Jerman dikehendaki untuk mengekalkan bilangan tentera seramai 200,000 orang sahaja. Jerman juga dilarang memiliki kapal terbang tempur, kapal perang dan kapal selam kerana ketenteraan ini ialah satu terma yang diperketat oleh pihak berikat untuk mencegah Jerman ini daripada usaha melaksanakan peperangan pada masa hadapan. Dan perjanjian ini sememangnya amat merugikan Jerman pada masa itu, tuan-tuan dan puan-puan para penonton sekalian. Dalam terma ganti rugi ini, kita boleh melihat bagaimana Jerman dikehendaki untuk membayar sebanyak 123 bilion atas jenayah perang yang telah dilakukan. Jerman harus membayar ganti rugi tersebut. Yang kedua, kemunculan negara-negara baharu. Kesan dua perang dunia pertama ini telah memperlihatkan kemunculan beberapa buah negara baharu hasil daripada kejatuhan Empire Eropah. Misalnya, kejatuhan kerajaan Austria-Hungary memecahkan Austria-Hungary, Czechoslovakia dan Yugoslavia. Kemudian, kejatuhan Empire Rusia memecahkan negara baharu Estonia, Poland, Latvia, Lithuania dan Rusia. Kerajaan Utsmaniyah di Timur Tengah telah memecahkan beberapa buah negara Arab baharu. Misalnya, kita boleh melihat negara Arab seperti Syria, Palestin, Iraq dan Lebanon. Kesan ketiga, kejatuhan monarki Eropah. Kita boleh melihat 9 November 1918, Kaiser Wilhelm II, Maharaja Jerman telah lari ke Belanda sekaligus menamatkan monarki di Jerman. Kejatuhan baginda telah digantikan oleh sebuah negara republik yang dikenali sebagai Republik Weimar. Pada tahun 1917, Tsar Nicholas II, Maharaja Rusia telah dijatuhkan daripada akibat revolusi rakyat di Rusia. Baginda dan keluarga telah dibunuh dengan kejam di dalam tahanan. Kesannya, Empire Rusia yang gah telah digantikan oleh pemerintahan komunis yang ditunjangi oleh Kesatuan Soviet. Kesatuan Soviet telah dipimpin oleh Vladimir Lenin. Perkara inilah yang sememangnya amat mendukacitakan. Pemerintah terakhir Austria-Hungary telah mengalami kejatuhan selepas berlakunya revolusi rakyat menggulingkan pemerintahan Habsburg. Franz Joseph ialah pemerintah Austria yang telah dijatuhkan daripada tahta lantaran penglibatannya dalam peperangan. Di Turki, kita boleh melihat kejatuhan Empire Utsmaniyah telah digantikan oleh sebuah republik baharu yang dikenal sebagai Republik Turki pimpinan Mustafa Kemal Atatürk bagi menggantikan Sultan Mehmet II yang meninggal dunia.